Abba, apa kata abang try Hammer of Thor dari Italy ni. Hammer of Thor dari Italy ni original and tiada kesan sampingan. So don't worry, be happy. So produk dari Italy of course it's original lah Baba. So tunggu apa lagi? Nak tahu kat mana nak dapat? Boleh WhatsApp dekat nombor kawan. Thank you.